Mentano raspi ke kubur. Ben kenggi rangile persiakapan sir. Ya ke Taliban. Kat kum gir por long. Ki rangile persiakapan sir. Ki lapen kenggi ke kubur ke Taliban. Halor ke jingkam congka. Bakal ajab ya ke pensir. Syu-syu kat kum gir por. Ki rangile persiakapan sir. Kidang supelat ya kedur jong nong yelam jongki. Bau dang don. Hapan sir. Kene. Kalau pencisha, bau amat mazud harangkat kisipai jungu. Kimpat syarem ha ke Taliban. Empat ke Taliban ru. Kampat job ya ke pensir. Syu-syu laong. Empat ke pensir harangkat u amat mazud. Kidang penetriang ya ke Taliban. Empat yai piteng. Ia ke jingi kun. Kene ke jing pelat jong kirang ngilai persyak ke pensir ya ke duru amat mazud. Kalau pencayongan ya ke Taliban. Empat kalau penkemen pad ya kinong Afghanistan. Kibalakum ngap ya ke kubur tok jong ke Taliban. Bau amat mazud. Don syu hapan syir. Namar. Ularem. Syu-syu kirang ngilai persyak ke pensir kila ong. Baka jingkam jong ke Taliban. Kadang cengai pak. Naga jing sisya. Menta. Ke Taliban kadon hapren ke jingma. Namar baru ar. Kini gin jai biteng ya ke jingnya kun. U amat mazud ulong. Ladang asyarem ha ke Taliban. Kata. Kandai gesingi ke bakadu iyanga. Kat kum giri puan laong. Lati kena. Lada ke Taliban kan yuk yuk amat mazud. Klempep. Kan penyapai. Kublis buat.